Okey, hari ni kita akan buat unboxing mesin. Mesin ni dia selalu digunakan untuk dia deep cleaning mesin lah. Nama mesin ni ialah brand Catcher Fuzi 10/1. So mesin ni dia ada berapa jenis? Dia ada 2 jenis, satu kecil dan satu besar. Yang kecil dia 8/1, yang besar dia 10/1. So yang ni yang besar lah kan. Kalau kecil dia macam ni rasanya size dia yang besar. Okay, kita akan unboxing. Kita nak tengok apa ada dekat Fuzi 10/1. Jom kita unboxing. Okay, potong tepi dulu. Okay, ini adalah kira row pertama dia lah. Row pertama. So ini dia ada bagi warranty card. So ni manual book. Kita letak tepi dulu lah. Okay, ni warranty card. Manual book ke? Sekejap, kita tengok sikit. Oh iyalah, tapi ni pun ada lagi satu buku. Oh ini so dia bagi tahu lah kat sini. Setiap barang yang ada dalam ni, apa nama dia semua bagi tahu kat sini kan. Nampak ni. Okey. So dia tunjuk satu-satu. Okey, so dia ada penyelut besar punya. Ni yang besar. So yang besar ni biasa nanti kita cerita. So dia ada penyelut besar lah. Satu. Ni hose dia. Okey. Dia ada batang panjang. Okay, ni row utama dia. Okey, so dia ada pemegang ni, apa dia panggil lah? Apa dia panggil ni? Ni pemegang lah kiranya kan. Pemegang dia, function dia nanti kita akan tunjuk macam mana. Ini untuk pemegang yang batang tadi tu. Okay, ni penyelut yang kecil ni. Nampak? Ni dia. Macam ni lah. Dia punya mesin dia. Sabar. Okey, kita tutup tepi dulu. Okey gang, ni mesin dia. So inilah dinamakan Fuzi 10/1. Okey, dia ada dua kompartmen. Satu kompartmen ni kompartmen untuk air bersih lah. Okey, nampak air bersih punya kompartmen. Nampak tu. So yang kedua, ini kompartmen untuk air kotor. Air yang kita dah sedut tu, so dia masuk dalam ni. Ada lagi satu lah. So ini tablet kan, kita boleh masuk ke dalam kompartmen ni. So ni tablet lah. Carpet Pro dia panggil. Carpet Pro tablet. Ada 2 biji. Okey. Ni wayar dia lah, panjang juga wayar tu. Dia simple je, tapi dia apa yang best dengan produk Fuzi 10/1 ni, kebanyakannya tukang cuci memang suka guna ni. Brand ni lah, satu brand ni. Brand ni bagi saya lah, kalau bagi saya brand ni adalah brand terbaik lah juga. Antara yang terbaik untuk digunakan. Sebab satunya brand ni dia berkualiti lah. Kualiti dia memang terbaik. Yang keduanya, kebanyakan brand ni pun spare part senang lah, ada dapat dekat Malaysia ni. Dia punya kiranya dia punya HQ, dia main HQ ke store dia ke, dia ada kat Shah Alam.
Foto yang ketiga, dia punya, bagi saya, dia sebab brand dia dah terkenal, jadinya bila orang tengok kita guna brand ni, so dia orang percaya dekat kita. Orang percaya yang orang ni guna mesin pun brand baik juga, tersabi mesti TikTok kan. Okay, so dalam dia tak ada apa-apa. Okay, dalam dia macam ni lah. Ni kompartmen untuk air kotor, ini kompartmen untuk air bersih. Ada switch, so ada switch. Ini switch dia untuk air semburan dan ini untuk vacuum. Belakang dia macam ni. Okay, so ini penyedut yang besar tadi. Nampak? Ni penyedut yang besar, ni penyedut yang kecil. Ini dia punya handler dia. Ni handle untuk pegang batang. Lagi. Ni batang dia. So ini dia punya nozzle. Okay kan. So ini semua barang dia. Apa yang dalam kotak tu ni lah, semua ada. So lengkap lah. Ini kiranya, ini puzi ni, kalau kat saya ini adalah puzi kedua saya. Alhamdulillah guys. Saya dah buat servis ni dalam 2 tahun setengah. Hampir dah 2 tahun setengah. So ini puzi kedua saya. Memang terbaik. Sebab tu saya beli ni. Harga pun, harga nak kata mahal sangat pun tidak, nak kata murah sangat pun tidak. Tapi nak yang terbaik, mestilah harga dia pun terbaik kan. Okay, so inilah antara barang-barang dia. Lagi satu, bagi saya puzi ni pula, dia macam-macam kegunaannya. Okay, salah satunya puzi ni orang guna untuk cuci. Biasalah macam orang tahu, cuci sip kereta, sofa, tilam, kapet, apa lagi? Sofa, tilam, kapet, apa lagi? Bantal pun boleh geng. Antaranya itulah kegunaan dia. Tu sebabnya orang sukalah ambil ni. Satunya kualiti dia memang best lah. Okay, so apa-apa nak tahu tentang ni, dia punya spek ke, dia punya motor dia berapa besar, apa kita akan tunjukkan dekat link. Ada satu link kat bawah saya letak nanti. So boleh tengok apa spek semua puzi 10/1 ni. Nampak ni kamu 10/1. Okay guys, sampai sini sajalah unboxing kita. InsyaAllah akan datang kita akan buat satu lagi unboxing. Tunggu geng. So jangan lupa subscribe, like dan share channel aku ni. Aku orang baru dalam YouTube geng. So support aku. Okay geng, berjumpa lagi di video yang akan datang. So InsyaAllah kita akan beri lagi konten-konten yang menarik. Tolong beri komen dekat bawah. Ada suggestion ke kita nak unboxing apa-apa barang, ataupun suggestion nak tahu apa sebenarnya cuci ni, cuci yang aku buat ni apa. Siapa nak tahu, so boleh komen kat bawah. Nak cuci pun boleh DM juga. Aku ada letak link kat bawah tu nanti. So apa-apa Roger gang. Okay gang, terima kasih nonton Ashraf Alimi TV. Assalamualaikum.